Ayantu, mana kau ni nindude ya ramu gurra seret tan tuta jesa ni ayam. Cina fabrika. Acuba dofu. Eh serta. Gula tu darbe suam. Nawama turut. Laki awfi kon obama turu suam antur. Sitten agamu kahana ayam tu. Namne berama nak nengah sejara namne suam. Nama nak gifat tu kapta kampra. Agenya lo nufe fere. Agifat lo sitten ema. Acuba antar. Kana ayanatin olla wanun duma wamana kesala na iriyota ko unda yuna waman wamana kesa agifat kana ayana olla kabe kana arkafu di malta de muddi kaba tete sa gamadina arkafu kana na bibita kamrad malin bitare kana na shunkurtenis wantun riyu wantun nunum tuyu kanuma kanuma baka ge ye gifti malaka yero duma satti kenna te mal bota na mbrana makallabdu kabra manakanat jiran amnati kallabdu jiratan annok sindatti mi rakon qabu wali kallam na micha wajjin yokin inda jira to kin annan jira ha koma ke yanya cha jira dinya na nati fakkata yanya cha jira to kan aha na obratu fide mana kan kesa se kaya dinya cha jirta mo gara ke atte jira cha ta dinya anya cha jirto te o fitina te hangana magal gala kar bade ti chiste wal bade ke ba tu suni o fit de na se gala mana kan mo anatu hate ta si fida na dagar dani sitte kenera wa micha na mana wama Wan perbade bibiti, malak agah setikin ni aku nanti. Hamare setikin ni gala, hamare setikin ni. Agi per, heh? Be silu ma yumu zarim tikin ni yumu hamare nama tikin nu malim be fugala. Acu mal tu fakir ni tak mal guna dek garanu rapi seyo, heh? Nu makin ni hamare agah tapi ni. Kan apa you gifti ko? Setikin ni lah. Kriyo tak kono guama, dabala na guama, cawaka na guama, tholera na guama, heh? Hundu mana mana gua? Kan aku amma nak kita tokko tu nama sih. Heh? Amata nanti kena ni. Kan dia beri di palam. Ena gar takut. Walau nak walau yang mana sih? Tapi lalat beri di palam. Amma saya nanti kena ni. Amma ada dia kena jaga abah su. Amma ada sih kena ni. Ayuh ni nanti beri. Aku tak biasa nak. Nama wama. Wanta. Amal, bah, guyana yang nak rubai nama tulah kerja semua fura nenui, me, mohon banyak tahu idem ni, fahidem nu, kamu mana? Mal, silau nu, lata, nama alik kerja mal guna mana dapat dulu, iba kembali aku tipsi oyo, ya, nargat ni, ya, na, mana minum ayam, mana mana mana, na? Bawa tipsi idem nanti ya, kerja mana? Eh, alat nurakis. Mana mana? Alat nurakis. Waktu masa sembar baru, dua tak kau tipsi nargi. Negara. Negara kisah ni. Negara kisah. Baga wajib mal ke? Arah orang ringan, kamu sana wajib baga kisah ni. Sanjar ini, akhir beres. Negara. Negara. Anak wamit cawai semua amaran demaira. Ugamu. Ugal mana kau tu wamit drinking kau peser agam milan. Awat apa ni? Nang kalau dah bata, ugamai. Ugal dah bata. Sangka, sangka kalau malayan nane yuk. Sila masih syakir awan. Ada mana aku entiti? Oh lama kali. Kan aku risau. Ulen mor etan dapat. Atau, boleh nafina ada. Ya dia tu mana? Saya tu jaf tor bagi tu shifti nang kesanit. Tole nufna. Ada lah nafina. Tole. Nama wama anjur amana bapaknya wama. Tole. Ada lah nafina. Atau tole nufna. Atau. Kursi mana yang baru luka ni? Eh kursi mur. Kursi wana untuk tiujur. Tole. Atau ada lah entenya wama nama wama munde. Atau nufna nufna. Tole. Atau. Elbaf. Oh, aha, aha, internet. Negara, aku mau kita. Negara, aku, aku mau. Negara, negara. Ayah, kita dengar. Kerja mau ikan mai? Eh, ini firan. Ani mukar mana ketin deh mara? Eh si. Hari mana ketin rana ini borsa itu torbet. Ayah, wah macam mana kau nafina? Ah, buli si berarti? Nebra, kalera macam pada awat angkal. Awat angkal. Eh, nafina. Ah, kasi? Eh, rakku. Hadra, hadra. Ada mana ketin? Tole, tole. Orang mana ketin negara? Negara, undu negara. Tole, tole. Ish. Hello. Kota kota kau rumah Nora Mananjara. Tole tole rumah Sena. Warna mana? Warna yang nak warna hitam. Kam. Agak yang nak warna hitam. Agak yang nak warna hitam. Kam. Agak warna mungkin. Agak jitu. Agak jitu. Atam jitu. Agak jitu. Agak jitu. Agak jitu. Sila kita lepas. Agar apa ni? Jitu. Agak. Agak kesan. Agak mana? Bagai negara pertain. Bagai negara Indonesia. Agak bayar. Ayah ni bayi berida. Nebran ni bayi berida. Agak berayaan. Ayah ni bayi berida. Nebran ni bayi berida. Nya tu dia sekarang mau ibu kata boh.
jira ka undur jira malto ni ayatu naga nora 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 naga tu naga gesen nora ulum thanje ulum nora naga ya gesen naga ti dige ka bagoy tu naga gesen naga kot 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 naga geseni akam muchama sa de e muchama ko malto ise ko ra ko betambo akam rijo ayan ayani kullu birati kesma jirraka kesam bare ma kesma galema du kesatam anime hada mana kochu sanga qalla innan lakina njet sanga ma qalu fanture suma fayima saachu holammo qalla jennan lakket reeqal reefa yasa qalle holammo mo boranqa busa busa no jeta arta ayanto ayyo ayyo hoji sakmale rejirti ma magar male mana kesat Bokijira, farsonjira, cumbonjira, warung di bawah pay mana kita tapi warung penjuru kerjaan tu kuasa beri atau nampi sini tekennya mana tu older bisa ni, anu tu older pun sudah ada badingkat. Ganas ni tidak balik, warga gamar raga naruf. Akan ni darah jurut ti, bayi gamar darat. Jira kau. Karena mana semua, folim mana kita jira mira. Enurga awi, enurga. Saya yang sok fasih te, anu juga meranjira. Karena yumit. Let's talk to this. Hello. Ayan. Leki dabanya. Na ama ya wandeeri. Afanko gasra leki leyo. Suutu maarufuti. Ini nada kan yar gana de wandee binu ma enna ko ya arufu tu. Adam. Mere worri mana ke sumanga fa dufu namni gambade de masmatu. O jitu tibayate. O jitu tibayate tu da. Ayan tu. Anime akane tawi ane garu. Hinu mamurra je. Hinu mamurra la kurti. Saya mau hati merasa harkat orang tinggi. Bayu jadi kalau nama itu tu dorir apa ayah nak nak ajar apa dia bertuju dengan nama itu. Rafu. Kalau zaman dia marah. Rafu mit betami. Rafu mata saya kerja tu jadi tu agar te. Kebagi kan awak dinya kita ayah dah nak kot. Ya dulu tak dulu. Eh mari. Kau ni mana jero? Kau ni mana jero? Mama ada batas kesa. Mama ada batas kesa. Mama nak buat je rasmi je. Sigur, masigur. Nanti, mana gua juga. Wan juru kan? Dupatai, dupatan kalau tuh macam tu, mana dah? Oh si kan? Fon kombro si kan? Enggak sih tak? Wan tuh kemana juru? Hei? Juru apa? Mana juru? Aku juru juru kuno gudu. Aku kira sana. Wah karena kira satu gudu. Eh? Akan mesti dah batas kesa kira sana. Kesu manta aja mana gudu kalau esa setiun kene ni beri hamare setiun lande ni. Mana di sini orang bayi baru mana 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 beracun. Lama tangko nak uf, duufan, duufan, duufan. Amma kau bayar ramu, hinkopo. Mal tu si kupa, mal tu si kupa. Beri setiap kali ni aku dia setiap lantai aku kelas. Kau ni dia rasa apa semua? Semua ni bagas, tidak kena sih. Mal ni wasai ni mawai ni mal jeda wakanai. Anu ni angkali, boleh dua orang kalah cara. Boros demi ni mana? Boros sudah demi ni punya barai darah. Enul, masih ada garam nak ikhoyen kau ni wa? Eh? Boros ikhwan. Asu mah baku majurut mereka. Ikhwan mana? Mali dosa wami sih, nanti demi tiri galat tu. Asu baku macam mana tu ayah setan wami mama. Masa mau demi tu, mana baru sakit sama tu sokalan Islam, mau terbebas cara butuh syarat. Heh, elah, beri am mali sih tekan demi, malu nak kore, nak kore ni dua betul nak kore. Elah, wanti ku berbahdi gula, kesan demi berbahdi wan mak oksigen, oksigen yang tu lembut. Jadi jangan, mana tu tu mungkin buka. Sekali lagi kerja, nama wap demi tu, asal pasti serba. Wan mak oksigen yang tu berbahdi gula, kesan wan mak oksigen. Si kesan yang kemana nak, mana mana kau. Syukur tiba, friend pada mati syukur tiba kilo tak ketiak barang betul kan dok? Eh, malah tak syukur gagal lagi beri kini ayah nak sinjam intinya, nama mana maya mata saya tak ada. Ayuh, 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 gitu. Kan kau ada, ada. Hei, kau tahu kan? Walaupun ada lagi pasti Davi. Davi, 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 ayuh Davi. Oh, Davi sinjam. Cepat, awak nak ketuk eh? Eh, mati. Asal orang dah hawa ni tu, hawa ni tu mana jadi dua tim biar kena. Aiyah, macam mana kuat dan nanti tak ketujuh yang kuat dah. Nama awam ini dah. Esas ini nama orang dubat. Karena awak allah kata ni mesti allah rende. Salpan aku, salpan, salpan, salpan. Hasa. Itu bahaya tu lah. Itu bahaya tu. Isa kaman berbahasa, garadi minan berbahasa mo. Isai wadah mana zira? Shakila, isai dura bahasa mo. Asbak sitet, isai dura bahasa mo. Isai kamu tu dura apa ujat jadi tu lah. Ani mo, thora gal cerdu fena. Ayo, tu aku mana makolat tu thora gal cerdu fena malah. Isu mo ayo mo karek obat.
Indah kok muka batin ini gel-gelan murma murera indah kok lila mantok kok. Isat nak pada charger ti. Kamu seni baru filat dah. Anabi. Di mana dah? Aduh rana kan? Aku murama erkamu muramet. Si di mana si di mahal tak? Anabi. Lukun kalam tu tetap ni. Kalam tu tetap jerti. Isa agaran mark Isa bukan ni agaran Malisa. Irra kesa sa sorbasa. Isa fi. Jiran ni lukti sa sakatina ni tap. Iya. Bor masih munan jalan. Dari mana? Katushe. Kalau balas luk. Orang sesat berat tu kita nak. Rakon itu. Ka, kau bawa tu kau pesan rumah sayu. Si ni pun mal tadu. Filet dah lah. Wanum teacher, wan de benjir, wan de. Harap malen tu. Mal tadu, si pun mal tadu pun gifti ku. Wati ma di mana baru? Wati di ma. Rakon itu di ma. Si pun mal tadu. Beka, tak kau menjakon kau. Boleh tak? Si di ma ye. Kan di ma kau bawa tu ada kosai. Isa baksa sa nak go tu fi. Ye. Ada sa. Rekesa. Boleh tu mana tu buke kan seni bubu ye. Kan buke seni bubu ye. Seni bio ye. Ayam tu, ayu, bishana apa ufi? Sorry, sorong mudi naya cuma. Siri, jaka orang mudi. I apa ye sudah jadi? Siri, ayu. Oh. Bishan tu dia apa tu? Bishan ente. Kau tak jumpa bosit? Tak jumpa bosit. Rakun kabar dia jahal lagi. Yang mana dia menyal? Mal garam ini makan kena. Nasib betul, sendiri mama ni ada nama pula dia mana sih? Tabo, ayana wakar ini nanti bosin tu. Ayana wakar ini nanti bosan. Jin, alis, kuku, alis. Ish, kuku. Waktu kau marian kan, imboin kau. Amu malago nuke su mama nak buat aja malago. Malago tu nak jesi, nak jesi. Jesi. Fon kau tengen nufi. Nak jesi. Waktu tu waktu itu lu selesai. Umma tak mana buat aja malago. Gak bayi kau. Oh, imboi ini tak sabai nanti lupa tu. Isikah. Imboi kau ini. Ah, kau ini sih ni. Wah mana kita jual malik kau ini pintu aja. Maka ini pintu. Masih pintu. Wah nyata muka ini jadi kesu mana yang mana lah kau kajar. Kau kisah aku kesu. Ayah nak bagi di sana aku kesu. Kau kisah aku kesu. Lama kau kuda. Malah tu lagi sih, malah tak kesubara sih ni, malah tak keserasa. Abah tera tak tahu dengan Yesu, abah tera tak tahu dengan Yesu garis itu. Antik kesi sih, nasi kau, payu mati kau. Minum agak, dari kawat pun minum agak. Malah tadi kau ni, berbani kau lagi sayang abang puanya, ada muka abang berbani fit, beri sih fikir ni berbani fit, lah sikit macam. Ya kau nanti kami, kau nanti. Ugah, ensi adjust lah. Yokin ensi adjust, yokin tas gabah lah. Tas gabah itu awalnya atau muka DVD, kaju harkam busam. Mukanya harkam busam. Ibu kena. Tidak ada harkam ni. Kangkof kang kesat umat lah. Berbari mas, amas set mera berbari DVD. Ini ikan dera warnanya new. Wajo. Ega ayat itu tengkopai. Isteri mana terpaksa kerana kan haram betulah re. Review kita ayat apa yang terpaksa kacau ni. Abu fusi ni macam mana kerana tu fusi kamu? Kau indah kita sebab kita ini. Kalau kita kerja fusi kan dah re. Ayat apa? Kau kahde kau buat apa? Wah kau macam tu lah mak. Kau buat apa kahde? Tak. Atau. Bahasa apa ni? Kaget tuori. Angkat di mana kami? Asyik takkan umfir, sekarang takkan umfir negaru. Angkat di mana? Wadis. Angkat phone dan kau. Angkat seni video tak penting. Amba video. Ayu. Buser ayu. Gifti ko mangkok dia apa tak? Dovi, sokovi. Ayaran memang nama mereka tu. Ini kan dah cedera balan, mahu je cedera baru lagi. Mangkok dah. Gifti. Mangkok dia apa tak malik garim fitu. Magarim fitu nama kita esok egar dar kabu sesila sila hari kerat tu kok? Hei, akan kor. Tole. Injen.
Fon kiyya mure si bir şey tale. İni adamı tanım fit. Kiyya sumure, kan kedi sumure, kiyya asil rasit dile bari, asil rasit dile bari. Kan kiyya mu pura kiyya gurutu kana sandra kay, bakte si bir. Ani kiyya sumago kafanga kiyya kaçu bar bada, wanjir ugari fit. Fonu kiyya yun adamı tanım fit. Fit. Mala da sumat tike namba ya nankam fit. Suma fit. Dafi gandara. Dafi. Wanta sidi bucura harkin goge malin goge na lebinari kana ta yana wanti cin tuna ga dan jiro an karin je harkan no goge miti no sin goge no go sele din jire no rotto jete amma kun marni manne wa sagale ba harkin goge ra sagale ma no go sai bazu wa mata wai lalla an gavin so date sabi shale harkat dina ma busan busto harka ma harfi de beman chori no galte ka isu mati nya ta kanu fin Yojirat ya, dicum tu yojirat semua tak kenal pun. Fajar. Nasakira. Fajar pakai apa? Fidar, ini fidar tu. Fidar tu, aman fajar. Fajar, mana malam kan makan atau terjenan? Akan ada namun itu fani, nyata cik sama dalai, nyata kami atau, jolin nama mereka kesejuran, bukan kami nama mereka kesejuran, mangkudun, nyata ni mana aku kesejuran vitamin ni, segala ni, ilalam, ilalam, beti sini monasi barat te, fahyah barat te, gosak umuri umuri kesan itu ada masuk domila mana? Sadawila manatta ni meke asa tibayati zaudin tibayati barbaren tibayati akal ka murike nyatu no fitti sidiye fidal tibay ayyo gadifidi ka gadifidi nyatich no fi amma no fa ata ilva ne no fa o sase malo iban ayyanda kitna talenju ele kuno ka sai politi Ega, dikatakan itu ni bisanya tu dari sini. Enggak, tak. Apa yang ni lah wanita ni kan? Yang ni lah wanita. Gifti ko malam api dia tufti enjade, mana malam api dia tufti, malam tu tufti ke semua api. Bisa you hard hand adit caw malam api dia. Ayah tu bukan tu malam api dia. Hani jai, argajerta, tapi show kurti enti dah kuno show kurti. Beri ibala mana tiken deh sabu, ibala mana tiken? Ibala mana tiken ni? Ibala mana malam marah sabu tiken ni? Murah sabu tiken ni? No beri. Mata mana tiken tu murti? Tahu? Mana ikaw aje tem mana kena tiken? Lam, ayano god. Beri ibala mana tiken? Ibala mana? Show? Mesha mana gudu akan marah miti show kurti kilo tak kada nak keti bete bete beri ibala mati. Sadi? Hidup tak kau amat aman amat gesa, ati nama maafi. Aku mau orang keju, aku mana makam itu amat dalte. Hidup tak kau amte mana tifid. Ila me, sadi afur, aku niti kami itu aku mana niti ke Yusi tak eh? Sapi nak kekan si syafan udah fontina nunggu nijur. Ila buku kekan, aku nama ni si nagelin jadi, aku mak angke mana kan gesa himbahin jadi, ukang amet kes. Situ obsal pisi. Adil sah situ obsesi pisi, ilah agak fatlah isini pis bernot. Nampi cuma nak kaya serta katukulah nak gub. Beri ibadah mana tiken deh, nanti kena syukur ti. Kira tu kau. Inga, nampak. Atak kami tin afanar amanagi abda. Isa yudu bata. Anak hamba galah mana hamba balas saja dengan kesi hujunun tawat nuri. Sanpat, kai apa? Sanpat tu siapa sanpis? Sanpat. Wait. Kapan ni aku nurut sa, mana nurut sa? Ilami, nama wahmu singgah, apa tu? Wah, nak abdah ni, mana tu hari awal raya kan? Panah gambar dia tadi, wah, baik ye gara ya betul. Amma, nama alat itu wah mesti mufati. Isteri dia kuno imbosi, wah mik, ilami, nama gorali kan serawa, apa cunggari dah? Jabana apa aku ti, nama aku pulen nama gorsa betul. Amma mik, nama wahmu, wah nak abdah ni, tu isteri mawalin jatani,
waliman mubata ni bashannantani ti gari turi e ti yade meta kunola dogogorre ko ka ummata ke satina salpise qobatto ton dogogorre gari turi imbae ka dogogorre ko inni gudian dogogorre gera bracho tole dogogorre ka sirat tole galaton